Simba. Simba, coba nyanyi. Coba Simba. Coba nyanyi. Coba Simba. Nyanyi, nyanyi. Coba nyanyi. Anak tu nak tak? Anak kecil. Tak nampak. Tu nak zebra. Tu zebra. Tu zebra. Tu. Zebra. Nampak? Mana zebra? Dia tu ni tu. Seburung. Tu be. Be tidur, nampak? Tu be. Be baby. Tu ni busang, ini tak busang. Rusa tak buat. Tu rusa. Rusa. Rusa makan. Rusa makan. Bangau. Bangau. Tu makan, makan, makan. Makan sayur. Makan sayur? Kakak, mana bangau? Cia. Cia. Dia makan. Dia makan pokok. Cia. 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 Rusa. Cia. Pada air tu nampak? Okey. Selepas rusa tentu dan rusa ni guys. Kakak ni. Rusa. Jira bapak jira. Rhino.
Suray no oo. Banyak. Ada berapa kakak kiri? Wantu, ni kau. Tu seladang. Seladang. Mana elefant? Mana elefant? Itu. Itu. Itu yang ni. Sampai sini sahaja. Semoga terima kasih.